Hari ini giliran, saya pula untuk mengulas eh, Berhubung dengan safe house uh, Tajuk kita hari ini safe house Jangan salahkan angin jika pokok bergoyang ha, uh, Biasalah tuan-tuan Sebenarnya saya cuba nak elak dan tak mahu untuk mengulas Berkenaan dengan isu yang melibatkan Dato' Seri Sibai Sabri ini Uh, memadai lah eh, komen saya melalui siaran live saya yang sebelum ni eh? Tetapi bila ada yang dangkal eh, Dengan mengatakan saya telah merosakkan parti kerana menyerang Datuk Seri Ismail Sabri Dan ada pula yang kata wujud game politik pihak tertentu untuk mengenakan Datuk Seri Ismail Sabri Maka saya terpanggil untuk memberikan penjelasan agar mereka yang di luar sana tidak sesekali termakan dengan hasutan dan pen, ceritaan karut eh, mengenai isu safe house ni. Pertama sekali kepada Syed Rosli Jamalulain. Ini pun saya tak faham eh, bila bila dia ni nak kena pecat. Saya tengok lembaga display nama ni banyak sangat lenient. Eh. Orang yang setiap hari kerja dia menjanamkan parti. Setiap hari kerjanya dia parti ni. Sampai sekarang tak dia ambil sebarang tindakan. Eh, laporan demi laporan dah dilakukan. ya, eh. Tetapi nampak gayanya tidak ada sebarang keputusan eh, yang tuntas sehingga kan akhirnya eh ah uh, orang tu ikut eh orang anu tu ikut menyebar eh. saya kenal lah sangat dengan saya Rosli ni sebab abang dia ni dulu sama-sama panel pemikir eh dengan saya di jabatan ahli waras uh, memang hak tu nak to lah. jadi adik dia ni sekejap sini sekejap sana sekejap sini sekejap sana kita tak boleh lah eh. Memang Riana tak pernah Kekal lah tetapi Ketika dan saat ini Saya nampak beliau backing Ismail Sabri ni habis-habisan Jadi kita boleh agak lah, eh, Di mana Dia punya political inclination dia eh. Tapi yang saya pelik eh, Di mana pula eh, Suara Said Rosli ni eh, Bila datuk Sri Ismail Sabri menyerang parti sendiri bila diwawancara dan podcast keluar sekejap eh, di mana podcast tersebut dihostkan oleh Khairi Jamaluddin dan Syahri Hamdan eh. lagi satu mana suara dia ni ketika Datuk Seri Ismail Sabri mengatakan Datuk Seri Najib tidak pernah jumpa beliau untuk minta dibantu ataupun dibebaskan eh, daripada tuduhan-tuduhan yang uh, ternyata eh, sudah disahkan oleh tom Tonga sebagai Uh, bermotifkan politik, berniat jahat, political, politically motivated uh, accusation yeah, ataupun uh, prosecution. Tetapi kenapa ungkapan bongkak sedemikian boleh keluar daripada mulut beliau sedangkan ketika itu dan hingga ke hari ini seluruh parti UMNO bersaudariti eh, uh, bersama dengan Datuk Seri Najib. Hari ini kita lihat apa yang telah terjadi Dato' Sri Ismail Sabri Terpalit dengan skandal rasuah berprofil tinggi Dan hingga hari ini Apa komen yang dibuat oleh saya Rosli ni Takkan nak kata isu skandal rasuah ni Akan pecah belahkan hati Kita nak beritahu Apa yang melibatkan Ismail Sabri ni Tak ada kena-mengena dengan UMNO Dulu masa zaman Dato' Sri Najib T. Razak nak kena faham eh. Zaman Datuk Seri Najib Tuan Razak, bila kita kalah pilihan raya, pejabat Datuk Seri Najib eh, yang juga merupakan Presiden UMNO, Perusi Barisan Nasional, eh, telah diminta untuk dikosongkan. Jadi bila diminta untuk dikosongkan, memang duit-duit untuk pilihan raya yang disimpan oleh Datuk Seri Najib dibawa keluar daripada uh, kompleks perdana, Jabatan Perdana Menteri, dan disimpan di pavilion. Eh, di rumah anak dia. Berbeza dengan Ismail Sabri. Ismail Sabri bukan presiden parti. Tuan-tuan eh. Dia cuma naik presiden. Dia juga bukan pengurusi barisan nasional. Ha. Dan kalau betul lah duit ini. Duit untuk parti. Kenapa sehingga hari ini. Duit ini tak diserahkan. Kepada mereka-mereka yang bertani dalam pelayanan raya. Ha. Ramai orang terkejut. Dengan jumlah. 170 juta ni eh? Dengan 16 kilo, eh, kilogram Jungkuk emas bernilai 7 juta Bagi saya lah Tak ada apa yang korang nak terkejut 170 juta eh? Itu cuma duit recihan tau ha, Duit recehan, eh? Ini duit dia pergi ke luar negara eh? Pergi ke Thailand Pergi ke Indonesia Pergi ke eh, Saudi Duit yang tak habis pakai itu je yang saya 70 juta ni tuan-tuan. Eh? itu sebab dia banyak domination eh ataupun banyak uh, dalam mata wang mata wang lain Jerman dan sebagainya. Uh, duit dia dia pergi makan angin balik ada lebihan. Uh, itu je saya kata 70 juta. Uh, itu baru satu safe house yang dijumpai. Uh, yang lain kita tak tahu. Kan? Uh, benda yang tak ada, kita jangan kata ada. Uh, sehingga pihak SPRM sahkan. Kan? Huh? Ha, kita pun tak nak buat andaian. Sebelum ni saya kata belum tentu duit itu duit Ismail Sabri. Tapi hari ini, hari ini tuan-tuan pihak SPRM mengesahkan bahawa Ismail Sabri bukan saksi tetapi adalah suspek utama. Bagi saya pada si Rosli Jamal Lail ni ha, tak perlulah nak tunjukkan kebodohan dia sebagai seorang ahli jatuh kuasa UMNO bagian. Ha, ahli UMNO lagi. Ha, ha rasional sikit. UMNO tidak akan terkesan dan berpecah belah eh, ha, jika tiada ahli yang berfikiran sempit dan tidak tahu bezakan eh, ha, yang mana satu talam dua muka eh, ha, yang mana satu betul-betul dengan UMNO solid yang mana satu yang hanya menjadi barua kepada Muhyiddin dan Perikatan Nasional jadi pengesahan bahawa Ismail Sabri bukan Perdana Menteri Barisan Nasional Ismail Sabri ialah Perdana Menteri Perikatan Nasional ini kena jelas. Kan? Eh. Itu sebab bila parti suruh dia bubarkan parlimen eh, selepas pilihan raya Melaka, selepas pilihan raya dia tak nak buat. Sebab dia tak ikut cakap parti. Kan? Eh. itu yang kita bantai dia dulu. Ramai orang kata kenapa saya bantai dia. Eh? Sebab dia tak ikut cakap parti. tuan, -tuan Eh? Kalau dia ikut cakap parti, tak adalah UMNO tinggal 26 kursi. Eh. Kalau dia ikut cakap parti, kan parlimen awal, ketika pembangkang sedang kelang kabut ketika itu, mungkin kita akan menang besar, tuan, -tuan. Eh? Mungkin kita akan menang besar. Kalau dia dengan cakap parti tak ambil jawatan timbalan Perdana Menteri, mungkin kita pun eh, tak jadi berat macam ni. Perjanjian 17 perkara pun tidak mungkin akan wujud. Eh? Dan salah satu daripadanya ialah menyegerakan kes mahkamah Datuk Seri Najib bin juga Datuk Seri Zahid Hamidi. Tuan-tuan, ah, uh, Allah allahu khairul makirin. Kamu merancang Allah Ta'ala -ta pun ada perancangan. Tetapi perancangan Allah Ta'ala -ta ni jauh lebih baik daripada perancangan manusia. Kamu nak buahkan orang, hanya-hanya last kali hari ni karma tu datang balik pada diri dia. Pada mereka yang masih beragapan apa yang berlaku kepada Atuk Sismay Zabri ini adalah permainan ataupun game politik. Saya ingin sampaikan satu perumpamaan yang berbunyi. Kalau tidak ada angin, masakan pokok bergoyang. Sekarang ni bukan setakat bergoyang, ditiup angin. Tapi dah nak hancur disebabkan gempa bumi tuan-tuan. Satu Malaysia dah nampak duit 170 juta yang dirampas oleh pihak SPRM. Kalau rasa tuduhan ini tidak benar, maka saya saya sarankan Datuk Seri Ismail Sabri jangan takut. Ya. Lantik peguam-peguam ni hebat. Lawan ni pun kamu. Ya. Ha, kalau boleh sama malu kerajaan Malaysia dan sama SPM. Contohilah ha, perjuangan Datuk Seri Najib. Ya. Ha, jadilah the real fighter ya? seperti Datuk Seri Najib. Datuk Seri Najib pun tak pengsan, tuan, -tuan. <laughs> itu yang pasti ha, ramai juga saya lihat eh, ha, dalam ruangan komen-komen di media sosial yang mempertikaikan bekas PM9 perlu istihar harta apa istimewa sangat dia ni eh? Ha? kalau nak SPRM jumpa 170 juta tuan-tuan takkanlah suruh istihar harta pun tak boleh eh? Ha? hebat sangat ke dia ha? sebenarnya istihar harta ni adalah proses biasa dalam mana-mana kes yang melibatkan rasuah dan apa, pencegahan perubahan wang ya. haram. That's it. That's it. Apatah lagi, sebagai seorang ahli parlimen, kan, bukan setakat Perdana Menteri, eh, ahli parlimen semua kena istihar harta. Kan, kan. Ha. Dan kes yang disiasat oleh pihak SPRM ini melibatkan dana ataupun jumlah rampasan yang besar. Tuan -tuan. Ha, walaupun bagi saya kecil je. Saya yakin ada banyak lagi yang ha, safe house-safe house yang belum sempat dijumpai. Ha setakat ni ya tu Tan Sri Azlan Baki cakap setakat ni 170 dengan 16 kilogram jungku emas ha, kalau tak salah saya lah kes ni adalah rentetan daripada apa yang berlaku pada tahun lepas tuan-tuan ha, itu sebab rujukan kes dia pun tahun 2024 ha, bukan bermakna rampasan duit 170 juta tu 2024 rampasan tu 2000 25 tapi buka kes eh bila orang buat laporan SPRM tu pada tahun 2024 maka nombor kes tu 2024 lah ah ha, itu yang ada petikailah ha jadi sebenarnya SPRM buat siasatan berhubung dengan 700 juta yang didakwa digunakan untuk tujuan promosi dan publicity ha itu itu adalah apa ni siasatan awal eh siasatan awal bila dah siasat ni dia akan terbuka sana dia akan terbuka sini dia akan nampak eh, kepincangan di sana kepincangan di sini ha, itu yang nanti benda-benda lain yang akan terbuka itu yang nanti benda-benda eh, yang tak sepatutnya diketahui eh, akhirnya terbongkar ha, itu yang kita nanti akan dapat tahu bahawa ada lagi usaha terbuat atap ni eh, tak habis lagi Ha, ada lagi usaha untuk pastikan bahawa kerajaan madani ini ditumbangkan. Dia juga yang masih walaupun eh, duit sepatutnya dah tak berapa ada, rupanya ada banyak lagi yang nak digunakan untuk membeli ahli-ahli parlimen. Itu panjang cerita ini tuan-tuan. Eh. Ha, saya tak cakap ini berkaitan dengan hidup ataupun yang mati. Ha, tetapi, desas-desus itu adalah. Jadi, Pertama sekali uh, sepanjang tempoh eh, Dato' Sri Ismail Sabri di soal siasat ni berkaitan pembelajaran kerajaan untuk kempen promosi keluarga Malaysia sepanjang 14 bulan, 15 bulan dia jadi PM. Eh. Jadi rentitan daripada siasatan ni sebelum Dato' Sri Ismail Sabri mengistiharkan harta pada 10 Februari dan dimasukkan ke hospital pada 23 Februari 2025 empat pegawai kerana beliau telah diremang. Ya. Ha. Hasil reman ini, maka berlakulah serbuan SPRM ke kediaman salah seorang daripada bekas kaki tangan, Datuk Seri Sumai Sabri ini. Ah, ha, itu yang jumpa duit tunai, eh. barang bahagia, kemas, sembunyikan dalam beg, dalam peti besi. Ha, dalam beberapa bilik, eh. kemudian SPRM turut menyita wang tunai berjumlah 170 juta dalam pelbagai mata wang antarabangsa. Kan dari premis yang dikaitkan dengan empat orang pegawai ni. itu baru premis yang berkaitan dengan empat orang pegawai. Ha, belum lagi premis Dafi ke, ha, anak dia yang lain-lain ke, eh, ha, ha, Nas ke. eh, ha. ha, belum lagi. Belum lagi tu tuan eh, ah, belum lagi yang skandal-skandal ha, ke. Ha, belum. Belum lagi. Belum lagi. Baru yang sikit-sikit dia -sikit. ha. Dan macam-macam jenis mata wang. hmm? Baht ada Rial ada Pound sterling ada ha? Won, Korean won ada Euro pun ada Swiss franc pun ada Yuan China pun ada Sepada pun Dapat 16 kilo Tuan-tuan Saya pun tak faham orang beli ni. Betul kan ha. Sebab beli mai ni tuan-tuan Bila nak jual ni Automatik hilang 25% Kan ha? 25% hilang daripada nilai emas tu. Apa dah? <laughs> hey, dulu kau cakap Presiden UMNO, eh? macam-macam eh. Uh, 47, eh? skuad 47 lah. Apa lagi ni sekarang? Yang 47 ni? Eh? DNA. Ah, DNA A47 dah apa semua. Ah, sekarang ni. Ah, uh. jangan marahlah kalau saya so, tengok macam-macam uh, orang panggil lah sekarang ni. Kan? Orang suruh duduk diam. Kita dah beritahu ni daripada tahun lepas dah cakap dah. Dia akan kena daun. Kan? Degil. Kalau kau bersih, lagi cerita. Kan? Ha. Uh, masih cek pasal lagi. Kan? Hari ni orang dah panggil macam-macam. Ismail Jongkong Kong right? lah. orang panggil Ismail Kerbau. Ada yang panggil juga. Right? Ismail Penyu. Kan? Sekarang dah orang dah panggil 16 kilo. <laughs> Ada yang panggil Ismail Junko ha, Ada yang panggil Salam 170 ha, Kan Semua berbalik pada diri sendiri Itulah dia cubalah jadi orang, orang yang tak mengayahi orang Orang pun tak sejati ha? Bila hmm. dia kena dakwa Ramai yang akan simpati Betul tak? Hmm. Tapi pasal Yalah Penawaran terpilih berlaku zaman Mahathir Kan Penawaran, penawaran diteruskan zaman Muhyiddin Zaman dia, bekas menteri, eh, di bawah Dato' Seri Najib. Eh? Orang yang banyak membantu dia. Orang yang mengangkat dia dalam politik. Eh? Zaman Dato' Seri Najib. Dato' Seri Najib masuk penjara zaman dia jadi Perdana Menteri. Macam mana orang nak simpati? Eh? Macam mana orang nak simpati? Wah, Pak Mai. Hari ni eh, nak dia yang banyak bising-bising ni ha, Kita harap lepas ni janganlah bising-bising sangat ha. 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 Baik duduk dengan dia Manalah tahu dapat ganti bapak dia Menjadi ahli parlimen ha. Tapi Orang nak sembelir dia tu dah mula eh? dah Dah mula ramai eh? Sebab mula pun tak kata nak jaga eh? Boleh tahan juga eh? Macam orang-orang bapak dia Susulan daripada siasatan Uh, pihak SPRM ni terhadap bapa individu ni SPRM telah menjalankan pemeriksaan di kediaman dan juga uh, tiga premis lain yang dipercayai sebagai safe house tuan-tuan uh, baru tiga safe house eh? kesimpulannya tiada isu beliau ni dia nyanyi tuan-tuan ekologi eh? saya pun pelik kenapa sehingga hari ni tak didakwa lagi sebab saya dah cerita lama dah dia ni dia ni disiasat Dan ada kes kuat Lama Tapi macam kebal eh? Macam kebal Hari ni Alhamdulillah Dah tak ada orang nak melindungi Alhamdulillah Hadap lah eh? Dia kena hadap Experian pun dah cakap Datuk Seri Ismail Sabri adalah seorang Suspek eh? Bukan saksi Datuk Seri Ismail Sabri juga Akan dipanggil Hari Rabu ni Untuk suspek kes saya tersetuju perlu tujuh juta tunai dan emas yang dirampas tadi sebuah rumah di Lembah Kelang. Hairan <tuk> juga eh geng-geng PN dia pula dalam isu ni. Ha, tiba-tiba pula kalau dulu Haji Hadi kata Ismail Sabri ni Perdana Menteri Perikatan Nasional hari ni semua duk pakat tak nak mengaku. Ah, ha, termasuk dengan Zamil yang sebelum ni kan eh, bukan main lagi backup Ismail Sabri ni. Dengan zamir-zamir pun dah belasah selepas beli. Ha. Mm. Masih kau lah. Ha. Okey. Ada lagi soalan-soalan lain? Uh, okey, baik Dato. baru-baru yeah. uh, ni Presiden MCA berkata MCA committed untuk bertanding di semua pilihan raya negeri hmm. dan umum.